Kenapa augmented reality, apa sebenarnya isu yang saya cuba ketengahkan dalam projek ataupun penyelidikan mini ini ialah saya kira sudah sampai masanya untuk kita cuba bersifat inovatif. Ya, dan ini sebenarnya selaras jugalah dengan KRA1 yang berhasrat untuk melahirkan pelajar yang beraspirasi kebangsaan, yang mempunyai sikap daya saing dan juga yang penting ialah ada innovativeness dalam diri mereka. Jadi melalui kursus ni saya cuba terapkan sesuatu yang baru, iaitu dengan menggunakan augmented reality. Saya telah meminta pelajar sendiri menjadi pembangun kepada bahan-bahan augmented reality. Kita nak instil kemahiran untuk design, develop dan seterusnya, kemahiran untuk kita membuat evaluation ataupun penilaian terhadap bahan yang tak kita hasilkan sesuai dengan objektif dalam kursus teknologi pendidikan ini. Dalam bidang pendidikan, saya melihat masih banyak ruang penyelidikan yang boleh kita laksanakan lah. Khususnya kita melihat dari sudut apa dia pendekatan yang terbaik ya, dan bagaimana AR itu boleh dijadikan sebagai satu daripada tool ataupun platform yang boleh membantu meningkatkan keberhasilan dari sudut pelajar. Penghasilan bahan AR yang memakan masa lebih kurang 4 minggu ini juga sebenarnya telah memupuk daya critical thinking, pemikiran secara kritis. Kerana pelajar bukan hanya sekadar membangunkan bahan itu dan kemudian terus membentangkannya dalam kelas, tidak ya. Sebenarnya proses penghasilan bahan-bahan augmented reality ini berlaku secara reflektif dan bukan hanya setakat reflection ataupun feedback itu diberi oleh pencerah, tetapi dalam aktiviti ini juga saya telah menggalakkan pelajar-pelajar supaya sama-sama memberi feedback kepada rakan mereka.